Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Syafi mohon penyokong agresif desak pengampunan agong untuk Najib. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Kuala Lumpur, peguam yang mengetuai kes-kes berprofil tinggi Datuk Seri Najib Razak, Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah, mahu penyokong bekas Perdana Menteri itu berterusan mendesak dan berkempen bagi pengampunan anak guamnya. Malah Muhammad Syafi melahirkan harapan tinggi supaya permohonan berterusan itu disalurkan kepada Yang di-Pertuan Agong kerana Seri Paduka mempunyai kuasa mutlak berkaitan pengampunan diraja. Siapa yang ada kuasa dalam kes ini untuk kita dapat kebebasan Datuk Seri Najib Razak? Tidak ada apa-apa jawapan kontroversi langsung. Yang berkuasa mutlak dalam pengampunan ini ialah Agong. Kita juga sedia maklum YDP ketika ini akan bertukar antara bulan Januari dan Februari tahun hadapan, katanya.